kan semua dalam agama ni kita kena sentiasa melawan pendapat yang berbeza pendapat dengan kita apa batasan untuk kita mentaati pemerintah dalam perkara yang berkenaan dengan agama yang kita tak setuju. Dia balik-balik pada ayat yang kita baca tadi wa atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ketaatan kepada pemerintah memang bukan secara mutlak. Dan Nabi SAW dah gariskan batasan dia. innama ta'atu fil ma'ruf. Ketaatan tu hanya pada perkara ma'ruf. La ta'ata fi ma'siyatillah. Tidak ada ketaatan pada perkara yang bermaksiat kepada Allah. Dalam perkara urusan agama, kita perlu menilai bukan semua perkara kalau diperintahkan oleh pemerintah kita wajib taat secara membuta Tuli. Contohnya macam zakat fitrah. Bila pemerintah letakkan kewajipan membayar zakat fitrah dengan duit ringgit. Kita sebagai orang yang menuntut ilmu, ahli ilmu, ulama berpandangan dengan pandangan mazhab syafi'i untuk membayar zakat fitrah dengan makanan ruji beras. Contoh, okey kat sini berlaku pertembungan. Ini contoh eh. Kita kena tengok dari sudut adakah pemerintah memaksa untuk kita membayar dengan duit. Sebenarnya tak ada paksaan. Sebab kalau kita rujuk pada pusat-pusat zakat setiap negeri, memang dia boleh buat pilihan. Dia nak bayar fitrah guna duit ataupun beras. So, negara kita alhamdulillah dia kat situ dari sudut pelaksanaan dia okey sebahagian ulama contoh macam Syekh Muqbil ini juga pendekatan yang hikmah dia katakan kalau kita tengok berlaku pertembungan antara perintah pemerintah dengan perintah syarak dalam perkara yang boleh kita harmonikan contohnya pembayaran zakat dia kata kita bayar zakat kita dengan makanan ruji kemudian untuk menolak sangkaan buruk kepada pemerintah atau sangkaan buruk daripada pihak pemerintah ataupun amil zakat terhadap kita maka kita bayar juga dengan duit dia tak perlulah berkeras sebab dia faham benda tu memang khilaf khilaf yang mu'tabar kat situ dia kena bijak dia yang jadi masalah bila dia tak faham ada khilaf dia dikerah siapa yang bayar guna duit tak sah itu yang jadi pertembungan dengan pihak pemerintah kita kena faham bukan semua dalam agama ni kita kena sentiasa melawan pendapat yang kita katakan berbeza pendapat dengan kita sebab dia dalam amal makruf nahi mungkar memang ulama letakkan kaedah kalau masalah tu ada khilaf tak boleh kita ingkar kemudian keadaan yang berikutnya bila pemerintah nak memaksa satu akidah yang batil kepada rakyat yang ni tak boleh no kompromi dalilnya perbuatan ulama salaf lah zaman makmun contohnya pemerintah nak paksa akidah mu'tazilah kepada ulama dan orang awam ulama lawan bukan makna lawan tu kita memberontak tapi lawan tu dengan hujah penjelasan dan tak taat bila mereka nak paksa akidah asy'ariyah maturidiyah ni kepada semua orang mana boleh sebab akidah ni dia bukan macam zakat tadi dia melibatkan keyakinan orang dari sudut sistem moden pun tak betul juga mana boleh kita paksa kepercayaan orang hak kebebasan individu mana boleh kata arab saudi yang salafi pun dia tak paksa pun orang yang pergi saudi untuk untuk jadi salafi zaman Syekh bin Bas tu yang Asyairah jadi pensyarah ramai tak ada bergaduh pula ramai je yang pergi belajar kat Madinah tempat salafi balik Asyairah lah tapi okey je tak ada buat fitnah kat salafi baik je dengan salafi sama-sama lawan dengan Syiah lawan dengan golongan ahli bidah batiniah dan sebagainya tak ada isu pun dari zaman dulu lagi tak ada kata pergi Madinah syekh-syekh paksa untuk jadi salafi tak sebab tu sampai sekarang ada orang yang balik daripada Madinah dia memburuk-burukkan pensyarah dia dekat Madinah pasal tak ada pasal so maknanya kat situ tak ada ketaatan sebab dia memaksa suatu benda yang maksiat kepada Allah. Itu batasan yang Nabi bagi tahu. Ketaatan tu hanya perkara makruf. Tidak ada ketaatan pada maksiat kepada Allah. Jadi nak tukar akidah ni bukan ringan Akidah ni keyakinan kita, kepercayaan kita. Kemudian ada lagi isu yang orang tanya, kalau pemerintah tu dia tetapkan wajib bayar zakat dekat negeri sekian. dia dikeluar fatwa tak sah. Itu pun sebenarnya tak boleh diterima 100%. Sebab harta manusia ni, dia adalah hak individu tu asalnya. Dia bukan hak pemerintah. Individu tu dia berhak untuk pilih kat mana dia bayar zakat. Pemerintah tak boleh wajibkan dia untuk bayar zakat kat mana. Cuma pemerintah boleh bagi galakan Wajibkan tu tak boleh. Macam wajibkan mesti kena bayar kat sini saja. Siapa tak bayar kat sini tak sah. Berat tu. Sebab kalau kita tengok balik zaman-zaman pemerintahan Islam kan pun tak ada macam tu. Bila Nabi pesan kat Muaz tentang harta zakat kan. Nabi tak paksa untuk ambil mana harta benda yang mereka paling sayang tu untuk diberikan. Mereka boleh buat pilihan. ialah pemilik harta tu dia ada hak. Kita bukan hamba kepada pemimpin. Kita merdeka bila kita merdeka, hak harta benda gitu memang hak tasarruf kita. So pemerintah dia tak boleh wajibkan kita, ah kau kena kat sini saja. Itu berbentuk paksaan. Ya, sebab itu perbuatan pemerintah bukan hujah dalam syarak. Dia tak jadi dalil. Itu kaedah yang disebutkan oleh Imam Al-Amir Muhammad Ibn Ismail As-Sanani rahimahullah dalam kitabnya Tathirul I'tiqad an Adrani lil Perbuatan pemerintah bukan sesekali menjadi dalil. Dia tetapkan ini, tetapkan itu tak semestinya boleh diikut 100%. Wajib ditimbang dengan qala Allah wa qala Rasulullah.